Cahaya, Hanya di IKIM FM Inspirasi utama anda IKIM FM Inspirasi utama anda AQM FM, terima kasih untuk anda yang masih lagi setia bersama dengan kami dan kembali bersama dengan saya saat Siti Rohani Surani Siti setiap hari Jumaat antara 3 hingga 4 petang bersama kita menerusi rancangan Mutir Hadis dah pun berada di benar-benar ni hujung sangat dan ni untuk kitab kita iaitu kitab 40 hadis Imam Nawawi tapi sebelum tu nak mengajak anda untuk menonton kami secara langsung apa kata anda typekan perkataan IKMFM, FM, like IKMFM FM untuk membolehkan anda menontonnya kita bersama dengan tetamu-tetamu -tetam saya iaitu Ustaz Ustaz Tariq Jafri bin Muhammad Akbar di Kaunti Sanini. Assalamualaikum Ustaz Tariq. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya terima kasih ke konti Ustaz. Sama-sama. Dan anda boleh menonton kami selain di YouTube tadi tu kan. Ya, live perkataan Kim FM nak tonton itu di Kim FM DB live kami. Ya. nak menonton di YouTube ada caranya. Ha, uh, typekan pula kalau di YouTube tu di perkataan Kim underscore MY. Baik, dengan ada, ada penonton. Tajuk kita hari ini hadis yang baru iaitu hadis yang ke-38. Tajuknya Jalan Takarab Kepada Allah. Ustaz Tariq Jafri. Auzubillah Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Thumma amma ba'da. Terima kasih DJ Siti. Sama-sama. Yang dikasihi para penonton, para pendengar Radio AKM FM. Mudah-mudahan sentiasa diberkati oleh Allah Subhanahu SWT. Mudah-mudahan sentiasa ceria dan bahagia dengan keberkatan hari Jumaat yang mulia ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan hari Jumaat kita ini bertambah sinar. Dan cahayanya dengan kita Uh, ber, berseronok dengan mendengar hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kerana apabila seseorang hamba Allah Ta'ala itu benar-benar jatuh cinta kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka pada setiap saat dia mendengar kata-kata kekasihnya maka menyebabkan dia menjadi gembira mm -hmm. kegembiraan dia itu adalah apabila dia mendengar kata-kata kekasihnya iaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Mudah-mudahan Allah jadikan kita daripada orang-orang yang sedemikian rupa insya-Allah taala. Hmm. Lalu kita teruskan pada petang ini eh uh, huraian kita terhadap hadis-hadis dalam kitab 40 hadis Imam An-Nawawi rahimahullah. Hmm. Dan hari ini kita teruskan dengan hadis yang ke-38. Saya بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إن الله تعالى قال من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبتش, يبتش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لا ولئن استعاذني لا أعيذنه لبدا أبو هريرة رضي الله عنه بل رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تلاه <applause> سبده Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah berfirman Barang siapa yang memusuhi waliku maka aku isytiharkan perang terhadapnya Tidaklah seseorang hamba mendekatkan dirinya kepadaku dengan melakukan satu amalan yang lebih aku sukai daripada apa yang telah aku fardukan kepadanya dan tidaklah seseorang hamba itu sentiasa mendekatkan diri kepadaku dengan mengerjakan amalan-amalan sunat kecuali aku akan mencintainya dan apabila aku telah mencintainya akulah pendengarannya yang mendengar dia mendengar dengannya penglihatannya yang dia melihat dengannya tangannya yang dia mengambil sesuatu dengannya dan kakinya yang dia berjalan dengannya dan jika dia memohon sesuatu daripadaku, aku akan memberinya. Dan jika dia memohon perlindungan daripadaku, maka aku akan melindunginya. Ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala dalam kitab sahih. Imam bukhari jadi hadis ini sahih mm -hmm. tanpa khilaf. Walaupun ada juga beberapa ulama' yang cuba nak mengkritik hadis ini antaranya Imam Al-Zahabi. Mm. Cuba mengkritik hadis ni namun para alim ulama tidak mengendahkan kritikan tersebut kerana as long hadis tu dah termaktud dalam kitab Sahih Bukhari maka kita anggap dia ni sahih dan mm -hmm. tidak perlu lagi diperbahaskan lagi daripada sudut sanatnya. Saya. Ha, so hadis ni sahih ya tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Uh, sebelum kita kupas isi hadis ni perlu kita ketahui hadis ni adalah Cuba para pendengar Cuba komen di situ Ni dipanggil hadis apa ni Kalau kita dengar bacaan hadis ni tadi Istilah Kan mm -hmm. Kita mungkin belum sempat lagi Nak belajar ilmu mustalah hadis Tapi mungkin saya ada selit sikit-sikit juga yeah. Masa saya mengajar Betul tengah record istilah ni Istilah-istilah ni kan Ingat tak ingat saya ni ha. <laughs> Ada siapa boleh ingat Kalau boleh ingat Cuba komen sikit mm. Okey Tak apa Kalau tak ingat tak apa Nanti kita ulang kaji lagi Okay. Hadis ini diistilahkan sebagai hadis kudusi. Kerana ini hadis-hadis disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi disandarkan kepada Allah Subhanahu taala. Sebab tu dalam hadis ini kita baca tadi macam mana? Daripada Abu Hurairah, beliau berkata Rasulullah bersabda, sesungguhnya Allah telah berfirman. Bila dalam satu-satu hadis ada sahaja sebutan Allah telah berfirman, mm -hmm maka otomatik dia dipanggil hadis kudusi. Saya. Nanti kalau hadis yang biasa kita belajar, di hujung dia sampai Nabi SAW. Nabi salam telah bersabda, salam. istilahnya adalah hadis nabawi. Hmm. Okay. Kalau kudusi nisbah kepada Allah, hadis nabawi nisbah kepada Nabi SAW. Salam. Baik. Hadis ni tuan-tuan dan perempuan. Satu hadis yang sangat menarik dan penting untuk kita hayati sama-sama. Pertama sekali dalam hadis ini Allah telah berfirman Barang siapa yang memusuhi waliku Maka aku isytiharkan perang terhadapnya Para ulama menyatakan Tidak ada mana-mana golongan Hamba-hamba Allah Yang Allah isytiharkan perang kepada mereka Melainkan dua golongan saja. Dua golongan hamba saja Yang Allah kata You berperang dengan saya Takutnya. Hmm. Dua golongan. dia? Golongan pertama seperti yang kita baca dalam hadis ni, hmm. Mereka yang memusuhi para kekasih-kekasih Allah. Para awliya, para orang-orang salih. Okay, jawapan dah ada satu kat sini. Okay, Agak-agak satu lagi apa? Satu lagi golongan. Yang Allah melancarkan peperangan ke atas mereka. Golongan yang disebut dalam suratul Baqarah. Golongan yang memakan harta riba. Hmm fa in lam ya'dhanu ha kalau mereka tidak berhenti daripada riba itu mm -hmm. fa dhanu bi harbin minallahi wa rasulih maka bersedialah untuk berperang dengan Allah dan Rasul dua golongan yang Allah perang dengan mereka tuh golongan pemakan riba dan orang yang menghina para kekasih-kekasih Allah tuan-tuan ya teruskan bersama saya kita rehat seketika saya ikimat bersama saya Siti Rohani Surani setiap hari Isnin hingga Jumaat menerusi segmen Inspirasi Jiwa pada jam 1.30 hari hingga 4 petang antara rancangan menarik menanti anda Dapur Kita okay, Sampai dia kemudian Bual bicara buku ikim. Cinta, Cinta Palestin. diperintah oleh mandat beri. Halal Professional, Halal. Kemudian mungkin agro business dari orang kata dan mutiara hadis membaca hadis ini beliau akan berinspirasi jiwa berikutnya. membangun jiwa anda hanya di ikhlasan tidak kira di mana jiwa kami sentiasa bersama anda ikhlasan inspirasi utama anda IKM FM buat yang baru ikuti kami di AB Live kami di KMFM FM tu terima kasih dan juga tonton di YouTube di KM FM underscore MY tu pun terima kasih dan yang juga dengarkan kami di radio pun terima kasih banyak-banyak kita bersama untuk rancangan Menteri Hadis saat ini untuk hadis yang ke-38 tajuknya Jalan Takarub kepada Allah Ustaz Torik Bismillah jadi orang-orang uh, yang memperlekehkan memusuhi Allah Uh, sorry. Orang yang memperlekehkan dan memusuhi para awliya, para wali-wali Allah, para kekasih Allah. Mereka adalah antara golongan yang Allah lancarkan peperangan kepada mereka. Hmm. Maka di sini akan timbul satu soalan. Soalannya adalah siapa dia para awliya? Hmm. Siapakah dia para kekasih-kekasih Allah? Baik. Uh, dalam kita nak menjawab uh, soalan ini, kita sebaik-baiknya kita ikut je apa yang telah digariskan oleh para alim ulama' kita. Hmm. Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani ketika menghuraikan hadis ini dalam kitab Fathul Bari kata Imam Ibn Hajar Orang yang dimasukkan dengan wali Allah adalah orang yang alim tentang Allah orang yang sentiasa taat kepada Allah dan hmm. sentiasa ikhlas beribadat kepada Allah. Uh, jadi orang yang ada ilmu dia dia ada hubungan yang sangat cantik dengan Allah dia mengetahui selok belok perhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan dia sentiasa ta'at dengan erti kata dia tidak ada apa-apa yang melanggar syariat. Maka orang-orang yang pada keluaran dia ada pelanggaran syariat, otomatik mereka ini tidak layak dipanggil sebagai wali Allah. Macam mm -hmm. mana nak panggil kekasih Allah padahal dia langgar syariat Allah. Yeah. Okey. Uh, kemudian diikhlas dalam semua amal ibadah dia, maka dengan tiga ciri-ciri yang disebut oleh Al-Hafidh Ibn Hajar, mereka inilah yang dilayak dipanggil sebagai para awliya. Para kekasih Allah. Kita sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, ya, tidak perlu terlalu apa kata orang particular sangat kita nak menggelarkan si fulan, si fulan, si fulan yang masih hidup ni sebagai para awliya. Saya Okey, uh, kalau kalau ada ulama-ulama yang yang terdahulu, uh -huh. mereka dilabel sebagai wali oleh para alim ulama juga. Yang ni kita terima dengan senang hati dan hati jiwa yang terbuka. Uh -huh. Contoh ya, kalau kita tengok contoh, contohnya Imam Ibnu Hajar. Dia label seorang ini, dia memang wali, dia ni kekasih Allah, dia al arif billah. Kita terima lah. Hmm. Sebab, para, sebab wali ni dilabel oleh para ulama. Dan para ulama lebih mengetahui macam mana nak berikan label kepada para awliya wa salihin. Yeah. Okay. Isunya adalah pada zaman sekarang. Hmm. Okey, sebagai masyarakat bila dia tengok seorang ni, seorang agamawan yang dia macam boleh buat magic-magic sikit. Ha hmm. dia mendakwa-dakwa saya mimpi tu saya mimpi ni. Hmm. Oh, terus percaya, terus angkat, terus label ini wali besar. Okey, sini ada permasalahan yang sangat ketara. Kerana magic-magic, benda luar biasa yang muncul pada diri seseorang, itu bukan kriteria bahawa dia itu adalah wali Allah. Ya. Yeah. Mimpi itu, mimpi ini itu belum tentu menunjukkan dia itu adalah wali Allah. Saya. Jadi kita kena berhati-hati dalam menganggap seseorang dalam menganggap seseorang sebagai wali. Hmm. Ha, kalau orang tu diiktiraf oleh para alim ulama yang memang dia orang ni alim ada ilmu. Ha, alim ulama yang mengiktiraf dia sebagai wali Allah. Okey kita terima. Hmm. Tapi kalau kita sendiri yang membuat kajian ataupun kita setakat dengan kata orang seceket ilmu kita ni mm -hmm. kita yang men menganggap dia ni wali mm. sebab dia bila bercakap tu masya-Allah oh dia bila bercakap dia cerita mimpi tu mimpi ni mm. bila dia bercakap tu ha, kan mungkin nampak karomah-karomah tertentu magic itu magic ini itu tak cukup tak cukup kita nak menganggap dia tu wali okey sebab ada di kalangan masyarakat kita yang mengaku wali pun ada kita cerita ni wali ni bukan pasal Wali kahwin ya. Wali kahwin semua orang boleh jadi wali kahwin. Ini wali Allah ni. Jadi kita kena berhati-hati. Ya. Nombor dua. Orang-orang yang telah dikategorikan para awliya. Okay, Berhati-hatilah bila kita membicarakan mereka. Salah satu fenomena yang sangat tidak sehat pada zaman kita sekarang adalah memperlekehkan para alim ulama' yang mereka itu dah dikategorikan sebagai para wali. Ya. ...kita jumpa pada zaman ni... ...senang-senang je nak merendahkan Imam Syafi'i. Betul. Ya, saya tak nak sebut contoh-contoh lah. Mm -hmm. ya, kalau nak sebut contoh... ...panjang lah jadinya kan. Mm -hmm. Sampai Imam Syafi'i tu... ...ada orang panggil dia P.I. je. Ada orang oh. panggil Imam Syafi'i tu P.I. je. Bagi saya ini sangat keterlaluan. Yeah. Kalau Imam Syafi'i tu bukan wali Allah... ...tak ada orang lain yang layak digelar sebagai wali Allah. Mm -hmm. Bayangkan, wali Allah seperti Imam Syafi'i direndahkan di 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 hmm. di apa dijadikan sebegitu sahaja bahan senda gurau bahan eh. senda gurau dan sebagainya ini sangat benda yang tak senonoh kita kena didik anak-anak murid kita kita kena didik anak-anak kita orang yang kita kenali berbicara pasal alim ulama kena respect walaupun ada hmm. poin-poin kita tak tak setuju itu tak ada masalah hmm tapi tak ada hak langsung itu kita merendahkan hmm. mereka. Saya. Bayangkan dengan merendahkan mereka kita kita berperang dengan Allah. Saya. Okey ustaz sekejap. Ha, untuk tidak menimbulkan persoalan tadi ustaz kata uh, ni daripada Kaido Anwar Kamal Bashah kata wali kahwin tak semua boleh jadi ustaz sebab uh, semasa sekarang ramai yang dah kafaf katanya ustaz kata semua boleh. Maksud ustaz uh, sorry saya masuk ustaz Tori, saya kasi, saya faham maksudnya uh, bila kata semua boleh jadi tu bukanlah semua makna ramai lebih seorang. Macam wali Allah ni sangat limited yeah. betul ustaz betul ha so just nak bagi tahu yang kita sedang membicarakan yeah. tentang wali Allah bukannya wali kawin saja sebutkan isu kemudian Aa. baik kita terang live kat sini yeah, tak ada faham, isu okey yeah. terima kasih kerana Nur mau pandangan baik. dan itu jawapan balasnya okey ustaz Tori. kita yeah. seminit seminit rehat seminit lagi okey so kita faham kat situ bahaya merendahkan memperlekehkan para alim ulama kerana itu bererti seseorang itu telah ber bersedia berperang dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan, selepas hmm. ni kita akan ceritakan part yang lebih penting lagi hmm. tentang macam mana nak takarub kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya, ada caranya tu. Selepas ini, IKIM FM Bercakap tentang halal analisis ni kebanyakannya orang tak kira sama ada dia muslim atau non muslim. Bila kata halal analisis ataupun testing halal ini yang dihantar ke mamal biasanya orang hanya scope nampak nak test ada babi ke tak ada babi ataupun alkohol saja. Biasanya orang yang nampak. Ikuti rancangan Halal Professional setiap hari Rabu pada jam 3.10 petang. Halal Professional, satu kerjaya prestige dan global. Eksklusif hanya di IKIM FM. Inspirasi utama anda. IKIM FM IKIM FM, kita kembali bersama untuk pusingan akhir, pusingan ketiga. Ustaz Taurik silakan. Bismillah. Jadi tuan-tuan dan puan, mm -hmm. hadis ini menjawab satu persoalan yang sangat penting, yang sering bermain-main dalam pemikiran ramai orang. Mm. Persoalan dia. Soalan dia macam mana nak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala macam mana nak taqarub kepada Allah Subhanahu Wa Taala hadis ni tuan-tuan dengan sangat clear dan jelas nabi dah menukilkan ya eh, hadis kursi daripada Allah Taala nak mendekatkan diri kepada Allah dua jalan jalan pertama lebih utama dan lebih penting daripada jalan kedua mm -hmm. pertamanya adalah jalan eh, jalan amalan fardu amalan wajib Amalan wajib, amalan fardu Inilah jalan yang paling pertama dan paling utama nak menuju kepada Allah Kalau ada orang duk bertanya lagi Macam mana eh? Saya tak faham lah Macam mana nak mendekatkan diri kepada Allah Pertama sekali jaga solat Benda wajib Jaga puasa Ramadan Benda wajib Jaga zakat Benda wajib Cukup syarat-syarat pergi haji Benda wajib Dan banyak lagi benda-benda wajib kat sini Yang saya sebutkan tadi rukun Islam benda-benda wajib yang lain lah, ya kewajipan memberi nafkah kepada orang yang perlu diberi nafkah kewajipan yang lain-lain perkara lah ya mm -hmm. kita sedar maklum. Yang penting benda paling utama dalam kita nak dekatkan diri kepada Allah adalah benda yang hukumnya telah fardu ataupun wajib. Ada setengah orang mm -hmm. dia excited sangat mm. dia pergi bantai dia tinggalkan benda-benda yang wajib ataupun dia tak buat benda wajib tu dengan sempurna tapi diberi dia dekat bab-bab sunat. Betul? Maka di sini Sebenarnya orang ni mungkin dia tersalah jalan. Allah sendiri sebut sebaik-baik jalan nak mendapatkan kecintaan aku benda wajib. Amalan wajib. Okey, amalan sunat di nombor dua bukan kata tak penting. kejap lagi kita nak bagi tahu penting tak penting amalan sunat. Mm -hmm. Kang ada pula kata kita kata tak penting amalan sunat tak. Maksud saya, amalan sunat tu penting dan lebih penting daripada amalan sunat tu adalah yang wajib. Mm -hmm. Di sini juga saya tertarik dengan satu perbahasan Para fuqaha madhab syafi'iyah menegaskan bahawasanya Kalau di sana ada seseorang yang ada solat yang dia tak kodok lagi Maka yang paling tuntut kata dia adalah melebihkan solat kodok berbanding solat sunat Ada sebagian orang okay, Dia beria buat solat-solat sunat Padahal dia punya hutang solat wajib dengan Allah tak settle lagi Betul. Jadi dituntut kepada semua daripada kita Untuk settlekan benda yang solat yang wajib yang kodok tu terlebih dahulu daripada sebelum kita Bersibuk-sibuk dengan perkara yang sunat Sebab Allah sendiri sebut Yang wajib lebih utama daripada sunat hmm. Kalau kita solat yang wajib tu Belum selesai kodok Kita sibuk dengan solat sunat Maka itu tersalah jalan sekali lagi Okey, itu contoh dia hmm. Kemudian kata Allah subhanahu taala Dan tak adalah seorang hamba Yang terus-menerus melakukan perkara-perkara sunat Sehinggalah aku akan melimpahkan Kecintaan saya kepadanya Hmm jadi pertama tadi kita sebut dengan benda wajib sempurnakan yang wajib. Saya. Okay, Okey lepas tu kita kena sibukkan diri dengan perkara sunat. Tuan-tuan dan puan-puan, masya-Allah kita baru lagi selesai bulan Ramadan yang mulia. Yeah. Cuba kita fikir balik. Ha, apa amalan-amalan sunat yang kita istiqamah apa sepanjang bulan Ramadan mm. yang sepatutnya kita masih istiqamah dengan amalan-amalan tersebut. Kita cuba. Kita cuba kita paksa diri kita istiqamah. Di mana al-Quran kita? Di mana puasa-puasa sunat untuk kita. Di mana sadaqah kita, di mana salah-salah sunat kita, di mana masjid kita. Semua ni kita kena cek balik supaya kita dapat kembali kepada apa yang kita dah dapat sepanjang Ramadan tu. Yeah. Okey, jadi kita kalau dapatlah ya yeah, dengan uh, salah solat-solat sunatnya, dengan sedekahnya, dengan Qurannya, dengan solawat mm -hmm. kepada nabinya, nya mm -hmm. inilah dia amalan-amalan sunat yang akan membawa diri kita kepada kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala. Pada hujung hadis ni Allah Taala menjelaskan bila seseorang hamba tu berjaya dapat cinta Allah dengan amalan wajibnya tadi hmm. dan juga dengan amalan sunatnya tadi. Okey. Apa tanda dia dapat uh, cinta uh, Allah, kecintaan Allah. Hmm. Allah Taala sebut dalam hadis ni ada dua perkara. Hmm. Allah Taala kata, "Saya akan menjadi tangannya," kata Allah. Uh, Allah Taala kata, "Aku menjadi telinganya, aku menjadi kakinya, aku hmm. menjadi apa semua." Macam mana nak faham hadis ni? Hmm kata ulama maksudnya bukan Allah menjadi tangan dekat kaki mata dia tapi maksudnya di sini Allah menjaga tangan dia Allah menjaga kaki dia Allah menjaga mata dan mulut dia hmm. daripada terjebak dengan apa pun yang dimurkai oleh Allah Subhanahuwataala saya ini adalah tanda orang tu dah mendapat kecintaan kepada Allah okey tengah-tengah orang lain semua dengan huru haranya, dengan dosa maksiatnya yeah. Dengan mm. itu dan ininya Dengan menari berjogetnya mm. Dengan mengumpat memfitnahnya Dia seorang-seorang terpelihara daripada semua dosa dan maksiat itu mm. Itu tanda Allah cinta kepada hamba ni Masya-Allah tabarakallah tuan-tuan. Hmm. Itu tanda dia dapat cinta Allah. Dia dapat cinta Allah. Sayang. Dia duduk Allah. di dalam satu Berang. circle yang sangat baik dengan hmm. dia duduk ke circle tu dia terpelihara daripada semua benda-benda yang tak senonoh ni tadi. Untunglah. Maksudnya Allah letakkan hmm. dia dalam circle itu, hmm. Allah jaga orang ni, Allah jaga mata, mulut, kaki, tangan dia hmm. dengan Allah campakkan dia dalam circle tu tadi saya. Sebab tu kita selalu kata duduk hmm. dengan orang baik-baik, duduk dengan orang-orang soleh, iya. duduk dalam majlis ilmu, hmm. dekatkan diri dengan majlis zikir, hmm. pergi masjid sebabkan masjid tu semua orang baik-baik melaka. -baik hmm. Okey. Ha, ini circle tuan-tuan. Kalau kita dapat circle ni, hmm. ni kita jaga daripada dosa maksiat, itu tanda cinta kepada daripada Allah. Yang kedua, bila orang tu dah dapat kecintaan daripada Allah, hmm. tandanya yang kedua adalah orang ini doanya mustajab. payah tunggu bulan puasa tak payah tunggu bila, -bila tak payah tunggu malam untuk apa ha? yang orang ni nak Allah akan bagi dahsyat ini yang Allah Taala sebut dalam hadis tadi kan hmm. saya bacakan balik sikit eh okey seminit kata Allah Taala oh seminit je tinggal hmm. baik <laughs> tengok ha. Dan jika dia memohon sesuatu daripada aku Aku akan memberinya dan bila dia memohon perlindungan daripada aku Maka aku akan melindunginya Maksudnya orang ni sentiasa Allah Ta'ala jaga dia Allah Ta'ala perhatikan keinginan hamba-hamba ni Apa yang hamba ni nak Allah Ta'ala bagi terus Saya. Ini tandanya orang tu telah berjaya mendapatkan kecintaan daripada Allah Tuan-tuan dan perempuan Kita sepatutnya bermunajat dan berdoa setiap masa Mudah-mudahan kita yang termasuk dalam hadis ni Mudah-mudahan kita yang berjaya mendapatkan kecintaan daripada Allah Ya dan kecintaan itu bukan benda yang murah untuk kita boleh beli dekat mana-mana kedai. Betul. Itu adalah kecintaan yang sangat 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 mahal nilainya uh -huh. dan maharnya untuk mendapatkan kecintaan itu adalah sibuk dengan amalan-amalan uh, fardu dan ditop up dengan amalan-amalan uh -huh. sunat. Saya. memenuhi kehidupan kita uh -huh. dengan wajib dan sunat. Wallahu alam tuan-tuan dan puan. Baik, terima kasih. Sesuailah tu dengan tajuk kita yang tepat tu. Apa yang dikongsikan oleh Ustaz Tariq Jafri bin Muhammad Akbar, tajuk untuk hadis yang ke-38 iaitu jalan takarub kepada Allah yang kita ambil daripada 40 hadis Imam Nawawi. Berbaki dua lagi hadis untuk kitab ini sebelum kita tamatkan dan pergi pada kitab yang baru Ustaz ya. Yeah, dia actually dia, uh, 40 hadis uh, Nawawi ni, yeah. dia ada 43 hadis. Sebenarnya. Yeah. Apa tu kenapa jadi 40? Uh, kita ah. panggil sistem bundar. Bundar ke bawah. Ah, 43 saya. tapi dia sebut 40. Saya eh kerana nak amalkan hadis-hadis Nabi yang sebut tentang 40 hadis. Saya. Hmm. Jadi kita sebenarnya berbaki dua ke lagi lima? Ada lima lagi. Lagi lima lagi? Yeah. Okey. Tak apa. Yang penting bagi habis kitab ni. Biar berapa pun lagi, biar berapa pun tinggal lagi episod tu tiga ke lima, kita pakai kasih kata Ustaz ya. Terima kasih Ustaz Tariq Jafri. Dan terima kasih pendengar dan penonton kita. Moga ada manfaatnya. Ulangan untuk dengarkan di radio hari Ahad jam 12.30 hari. Dan moga anda dengar cepat dan nak tonton kembali segera, boleh. Habis live ni tonton kembali. Terima kasih semua. Assalamualaikum Ustaz. warahmatullahi wabarakatuh. vem aqui me afim